Nah, orang nak hidup kita ini dapat berkat, dapat redha daripada Allah. Kalau dapat job, nah, ya, 100,000 tiap-tiap bulan, banyak sangat job masuk kanan, kiri, depan, belakang, tapi dapat kemurkaan Allah, kita nak dah. Boh. Buat benda kaya tapi Tuhan marah. Baik kita dah kaya tapi Tuhan redha. Dah kaya tapi Tuhan redha, kau kita nak. Ha, dia gitu. Ni nak cari kaya semata-mata, biar Tuhan marah pun. Ha, lampuh gitu. Tu orang bodoh dia panggil. Ha? Ha. Jadi sifat satu lagi yang kita kena buang dalam hati kita, sifat takabur. Walaupun dia di sini, takabur. Ha. Sebutan yang betul, takabur. Neh. Ha. Yang ni kalau terjemah kot Melayu juga, sombong. Nabi kata dalam hadis riwayat daripada Imam Muslim. Hadis ini hadis sahih. Neh. Kemah kemih dah Nabi kata. Nabi kata apa? Nabi kata la yadkhulul jannah. Tidak akan masuk syurga. Man kana. Mana-mana orang, tak ada kira siapa-siapa. Fi qalbihi, dalam hatinya. Neh, mithqalu dzarrah, ada besar dzarrah. Halo, sangat-sangat min kibrin, daripada sifat sombong. Maksud di sini orang yang sombong, walau halu, sombong dia tak berat mana, ada dalam 0.5 gram je dalam hati. Neh, tak akan masuk syurga. Siapa dia kata? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa apa benda ni? Bagaimana pula dengan orang yang sombong, bukan kata besar zarah. Neh. Ha. Besar gunung Kinabalu. Neh. Ha, besar bukit Uhud. Nah, kesombongan yang ada di dalam hati, lebih-lebih lagi lah tak masuk syurga. Dan kalau tak masuk syurga, duduk di mana? Neh. Ha, duduk sogo ke pavilion. Faham tak? Ha, duduk patak dengan aku ya. Neh, dia dua tempat je hari akhirat lagi Tuhan buat dua tempat. Fariqan fil jannah wa fariqan fis sa'ir. Golongan-golongan bertakwa duduk dalam jannah, duduk dalam syurga. Golongan-golongan jahat, kafir, munafik, derhaka pada Allah, duduk dalam neraka. Orang baik duduk dalam syurga, bertakwa duduk dalam syurga, banyak dosa, banyak maksiat, duduk dalam neraka. Tu janjian daripada Allah Taala. Tuhan janji gitu dah. Neh, Tuhan ni, Allah ni, dia la tukhliful mi'ah, tidak sekali-kali memungkiri janji. Ni manifesto Allah Taala. Neh. Ha, bukan mana manifesto manusia dah gocet tau. Neh, ha, pakai cakap aje.